Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua . Hari ini cikgu akan menyambung sesi pembelajaran yang lepas kita masuk bab baru. Bab yang seterusnya adalah bab 6. Bab 6 menceritakan tentang komunis. Tajuknya adalah ancaman komunis dan perisytiharan darurat. Jadi selepas ini cikgu akan sambung sesi pembelajaran. Jom kita belajar sama-sama. Okey, kita sambung bab 6. Bab 6 ni tajuknya adalah ancaman komunis dan perisytiharan darurat. Jadi hari ini kita fokus pada 6.1 pengaruh kemasukan komunis di negara kita. Jadi cikgu akan sambunglah Kemudian cikgu harap pada akhir pembelajaran nanti awak akan dapat menjelaskan latar pengaruh komunis di negara kita, dapat menerangkan cara kemasukan komunis di negara kita. Maksudnya nanti awak dapat dua lah. Awak tahu latar belakang komunis tu macam mana dia bermula di negara kita, dan awak dapat menerangkan macam mana dia masuk ke negara kita. Jadi sesi pengenalannya adalah komunis ini adalah satu ideologi. Ideologi ni macam pemahaman yang diasaskan oleh Karl Marx dan Friedrich Engels. Jadi ada dua orang ni lah yang memperkenalkan ideologi ataupun pahaman komunis. Mereka telah menulis karya ataupun menulislah ideologi mereka ini dalam Komunis Manifesto dan Das Kapital. Perkataan komunis ini membawa maksud orang yang menganut fahaman komunis. Mereka ini menganut fahaman komunis. Komunisme ialah satu fahaman politik yang menjadikan ekonomi dan barang pengguna sebagai milik negara. Maksudnya, bila adanya fahaman politik yang berbentuk komunisme ini, semua barang dan ekonomi adalah menjadi hak milik negara ataupun kerajaan. Jadi rakyat tidak boleh memiliki secara bebas. Percubaan untuk menyebarkan ideologi komunis di negara kita ni bermula sejak tahun 1920-an. Jadi sebab ideologi ni telah disebarkan sejak tahun 1920-an. Pada masa itu ada dua buah negara yang terlibat dalam penyebaran fahaman komunis, iaitu China dan Indonesia. Jadi ini pengenalannya, cikgu harap awak boleh faham. Awak ambil key point dia. Siapa yang memperkenalkan ideologi komunis ni, dia menulis karya apa, dan maksud komunis itu apa, komunisme itu apa. Yang penting kat sini lah, sebab kita akan belajar fahaman politik dia tu apa. Maksudnya ekonomi dan barang itu adalah milik negara. Okey, kemasukan pengaruh komunis daripada China. Dari China, ideologi komunis ini mula dibawa masuk ke negara kita sejak awal tahun 1920-an melalui cawangan Parti Komintang ataupun singkatannya KMT yang beribu pejabat di China. Jadi awak boleh fahamlah macam mana komunis masuk ke negara kita ni, dia bermula dari negara China. Tapi menjelang tahun 1924, cawangan Parti Komintang ini ditubuhkan pada hampir setiap bandar di negeri Melayu bagi menyebarkan pengaruh komunis. Antara bandar yang terlibat adalah Muar, Melaka, Seremban, Kelang, Kuala Lumpur dan Sungai Petani. Jadi setiap bandar tu telah ditubuhkan cawangan komunis. Kemudian, sambungannya lagi, selain KMT, selain Parti Komintang, ada lagi satu pertubuhan iaitu namanya Men's School yang bergerak dalam kalangan orang Hailam di bawah arahan Parti Komunis China PKC. Pada tahun 1927, perpecahan berlaku antara KMT dengan PKC ni. Parti Komintang dengan Parti Komunis China ni dia berpecah. Jadi, The Communist International ataupun Komintern yang berpusat di Moskow telah mengarahkan penubuhan satu parti komunis Nanyang, PKN, pada tahun 1928. Tetapi
PKN ataupun Parti Komunis Nanyang ni tak berjaya mencapai matlamatnya. Jadi Komintern pun mengarahkan supaya tubuhkan satu parti baru yang namanya Parti Komunis Malaya. Kemudian, jadi itu yang daripada China. Kita sambung pula pengaruh komunis dari Indonesia. Macam mana dia sampailah pada tahun 1920-an beberapa orang pemimpin komunis dari Indonesia seperti Tan Malaka, Ali Men, Mueso, Wedi Soe Jitro, Hassan Noisi, Winanta, Soe Bakat dan Sultan Pepatih telah menyebarkan fahaman komunis di seberang perai Pulau Pinang, Perak Utara dan Kedah. Kegagalan Parti Komunis Indonesia ini menguasai Pulau Jawa menyebabkan Parti Komunis Indonesia ini berusaha nak buka cawangan di tanah Melayu. Tetapi usaha mereka ni tak dapat sambutan daripada orang Melayu sebab orang Melayu rasa bahawa komunis ini dia menggunakan kekerasan untuk mencapai matlamat mereka. Jadi maksudnya yang masuk komunis daripada Indonesia ini tidak berjaya lah mendapat sambutan berbanding yang datang daripada China. Okey, jadi kita terus macam mana Parti Komunis Malaya itu ditubuhkan. Tadi awak belajar latar belakangnya dia datang daripada China dan Indonesia. Tadi awak boleh faham yang masuk daripada China lah yang dapat masuk, yang daripada Indonesia tak dapat sambutan. Jadi kita tengoklah penubuhan Parti Komunis Malaya ni jadi 30 April 1930 Parti Komunis Malaya telah ditubuhkan di Kuala Pilah Negeri Sembilan. PKM ni bergerak melalui kesatuan sekerja, pertubuhan, penerbitan akhbar dan sekolah Cina. Seterusnya PKM ni menyusup ke dalam kesatuan sekerja untuk mengukuhkan pengaruh komunis. Jadi dia menyusup, maksudnya dia masuklah ke dalam kesatuan pekerja ni nak sebarkan pengaruh komunis. Lagi, pada zaman pendudukan Jepun pada tahun 1941 sampai 1945, PKM ni dia bertindak, dia telah jalinkan satu kerjasama dengan British dalam usaha memerangi Jepun. Lepas tu dia bentuklah satu pertubuhan yang bernama Malayan People's Anti-Japanese Army, PAJA, ataupun nama lainnya adalah Bintang 3 pada tahun 1942. Jadi pada masa itu mereka telah mendapat bantuan senjata, latihan, kewangan, bekalan logistik dan perubatan daripada orang British. Jadi orang British rasa bahawa komunis ini membantu dia lah bagi memerangi Jepun. Tetapi bila Jepun menyerah kalah, berlaku kekosongan politik dekat tanah Melayu disebabkan oleh British lambat masuk ke tanah Melayu. Jadi keadaan ini telah bagi peluang kepada Parti Komunis Malaya untuk meluaskan pengaruhnya. Bintang 3 PKM melalui MPAJA keluar dari hutan dan telah melakukan kekacauannya sebab masa itu kiranya tanah Melayu ni macam tak ada sistem pentadbiran lagi lah sebab nak tunggu British masuk selepas Jepun kalah tu. Jadi dalam pada masa itu mereka telah melakukan kekejaman dan bunuh terhadap orang Melayu, Cina, India yang dirasa telah bersubahat dengan Jepun masa zaman Jepun. Kemudian apabila BMA mengambil alih pentadbiran di tanah Melayu, maka MPAJA pun dibubarkan pada 1 Disember 1945. Walau macam bagaimanapun PKM ni telah dibenarkan bergerak sebagai sebuah pertubuhan yang sah di tanah Melayu. Jadi keadaan ini telah bagi peluang kepada PKM untuk mempengaruhi beberapa pertubuhan tertentu dengan ideologi komunis. Seterusnya PKM ni menyusup dalam kesatuan sekerja iaitu Pan-Malayan Federation of Trade Union, PMFTU.
Jadi walaupun pada masa itu BMA dah datang, MPAJA dibubarkan, tapi PKM ni masih dibenarkan sebagai pertubuhan. Jadi dia masih boleh lagi lah menyebarkan ideologi komunisnya. Lepas tu menjelang bulan Disember 1947 sampai bulan Mei 1948, jadi komunis ni dia dah berjaya menguasai 335 kesatuan sekerja dan menyusup dalam PKMM, MDU dan putera AMCJA. Oleh sebab pergerakan komunis ini mengancam ekonomi dan keselamatan negara, maka British telah bertindaklah. Dia meluluskan satu undang-undang yang dinamakan Trade Union Ordinance nombor 9 of 1948. Cikgu baca Melayu je lah. Jadi dalam ordinan ini dia menyekat pengaruh komunis dalam kesatuan sekerja dan akhirnya telah mengharamkan PKM ini, Parti Komunis Malaya ni. Jadi kemudian itu sahajalah penerangan cikgu pasal latar belakang komunis dan macam mana komunis itu masuk ke tanah Melayu. Harap awak boleh faham dan kalau awak rasa tak faham, awak boleh PM cikgu macam biasalah dan boleh tanya. Nanti cikgu akan bagi latihan selanjutnya. Jadi sampai di situ saja. Sekian, terima kasih. Bye, jumpa lagi.